kita ada 8 pisang dengan 8 strawberry. So kita buat selang-selang. Oopsie. Mula kita buat bentuk 4 macam ni. So kita ambil. Kita buat dia bentuk bulat sebenarnya. Dapat 8. Sebab kita bagi ruang ni sebab nanti kita nak letak ice cream atas dia. So strawberry just kita susun atas dia. Buat dia macam ada ruang kat situ. Selalunya nak ambil masa nak buat dia ni dalam 10 minit. Lepas tu dari segi hiasan dia nak potong semua bagai dalam 5 minit. So 15 minit dalam masa. So letak ice cream in the middle. Ambil tanpa di sini. Hey, welcome back to my channel. So hari ni kita makan dekat Unicorn 25. I really excited untuk makan kat sini sebab dia ada banyak gila pilihan makanan. So nanti dalam video I will show you apa yang kita orang akan makan. So if you guys interested, please keep watching. Bye bye. Okay. Yang ni Dutch baby pancake. Macam kita rasa. Untuk portion, I think yang ni korang boleh makan seorang sebab dia macam like size tangan I macam tu. Sedap lah. Kalau korang datang sini, korang memang wajib try ni sebab I sangat-sangat suka. Dia tak manis sangat pun, which is sangat-sangat sedap. Dia macam memang complete lah sebab ada berries tu dia like, macam masam-masam sikit. Lepas tu ada ice cream, maniskan dia. Lepas tu texture dia very very light. I really like it. I can give like 5 stars. Okay, sekarang I nak try. Yang ni super mixed berries. Jom kita try sekarang ni. First kita mix. Dia tak terlampau manis and very refreshing. Yang ni semua ada kategori refresher. Sekarang I nak try Choco Nana Toast. Dia Shibuya Toast. Kalau korang tengok ketebalan dia. Untuk toast dia, dia punya Shibuya tebal lah. Lepas tu dia tak manis sangat. Dia okey je rasa dia. Lepas tu dia boleh share dalam about 3-2 people. Banana dia pun fresh. Sebab dia kata dia simpan dia punya fruits tu dalam 4 hari je. Kalau lebih dari tu tak kisah dia okey ke tak okey, dia akan buang untuk mengekalkan dia punya kesegaran tu. So I really like it. I can give like 3 stars. Okay, sekarang kita nak rasa Skynet. Korang tengok ni cantik gila dia punya presentation. Presentation kat sini memang the bomb. Kalau korang suka macam Instagram-Instagram macam tu kan, kita boleh lah datang sini. Sparkling and dia masam-masam sikit. Macam saya cakap, semua idea sangat refreshing. Yang ni Prosperity Pomelo Lychee. Jom kita rasa bersama lagi. Okay, air-air dia ni semua macam ada sparkling water. Tapi gas dia tak kuat sangat lah. Lepas tu tak main sangat, so sangat sedap. And macam kalau korang rasa macam untuk menghilangkan muak, memang sangat okey lah. So sekarang I nak rasa dia punya tuna waffle. I rasa waffle dia dulu. Sekejap korang tengok waffle dia, sangat fluffy. Korang tengok tu tuna dia. Okay, macam saya cakap waffle dia ni macam very fluffy
dalam masa yang sama dia crunchy. Dia macam ringan lah texture dia. Dan dia pun dia tak rasa fishy sangat. Dia macam ada sikit pedas macam. Tapi dalam macam kalau per 5 pedas dia maybe 1 je. Untuk portion dia yang ni I think boleh makan macam kalau korang order macam banyak, korang boleh order makan 2 orang lah. Tapi kalau macam ni korang nak makan seorang pun boleh. Sebab dia tak banyak sangat and tak sikit sangat. Dia sangat pulling lah. Which is sangat-sangat sedap. I really like it. Yang ni pun 5 star sebab sedap gila. I memang suka and korang memang patut try. Is their high tea set. Ini high tea set. So, dia ada cream brulee, ada macaron, ada cupcake, ada chocolate cup. Dan second floor ada burger, lepas ada sandwich and juga ada salad. And first floor ada croissant dengan scone and ada juga butter and jam untuk kita letak dekat situ. Okay, I nak try cream brulee pula. Cream brulee dia sangat-sangat sedap. Dia macam ada sikit salty and tak overly sweet. I sangat suka. Rasa sangat interesting lah. I really like it. Okay, I nak try ni sandwich. Okay, dalam sandwich ni ada chicken slice dengan slice of cheese dengan salad. I nak try this. Okay, nak try mana pula? Sebab macaron dia comel gila guys. Korang tengok ni. Jom. Saya ada one lagi. Comel. Okay, yang ni cream dia yang warna pink ni, dia buttercream. So, jom kita try. Comel gila. Based on the presentation, I give like a million stars sebab comel. I nak makan croissant dia. Okay. Croissant dia very buttery. Sedap. Okay, sekarang I nak try burger dia. Very interesting sebab satu burger dia warna hitam. Okay, macam biasa dia ada chicken slice, lepas tu ada timun, ada tomato dengan salad. Saya tak suka timun jadi saya keluarkan timun. Korang macam selalu makan Subway, dia rasa dia exactly the same like this. Serious, so dah ilah, saya tak tipu. Try dia punya blueberry cheesecake. Fluffy guys. Look at that. Dia punya cake sangat fluffy. Lepas tu cheese dia just nice. Lepas tu dengan ada blueberry which tambah macam sikit kemasaman which is sangat-sangat sedap. Untuk macam satu set ni, satu set ni RM70. I think just nice sebab korang dapat rasa banyak benda. And semua yang dia sediakan ni sangat sedap and I rasa memang balut lah kalau korang ambil ni. So I think untuk semua ni I can give like 4 stars. And ini juga adalah macam dia punya main attraction dekat sini. So kalau korang datang sini macam memang korang patut order lah. So I think keseluruhan dia memang just nice. Korang patut datang lah sebab dia macam makanan dia sangat affordable and juga sangat sedap. Korang yang patut datang. I will leave the address below so kalau korang nak datang korang boleh check the description out. Overall, I can give like 4 stars. See, that's it for my video. If you like this video, please give a big thumbs up. Kalau tak subscribe lagi, please do. Also, turn on notification bell. I'll see you in next video. Bye-bye.